Baik, ini pula menjelang saingan Liga M musim depan selepas berdepan pelbagai krisis kewangan, Persatuan Bola Sepak Kuala Lumpur KLFA mencari nafas baru apabila menukar namanya kepada Persatuan Bola Sepak Wilayah Persekutuan FTFA. Keputusan tersebut dibuat selepas dipersetujui kesemua ahli majlis semasa mesyuarat agung luar biasa persatuan itu pada malam Selasa. Menurut Presiden FTFA, Datuk Astaman Abdul Aziz, keputusan yang dicapai akan dibawa kepada pesuruhjaya sukan untuk diluluskan. Jadi dengan adanya mesyuarat agung luar biasa ni, kita ada mandat untuk pergi kepada pesuruhjaya sukan mengatakan ahli-ahli Persatuan Bola Sepak Kuala Lumpur telah bersetuju untuk menukarkan nama dalam asal. Jadi bila dah dilulus, kita akan terus memperluaskan tanggungjawab kita kepada Labuan dan pesuruhjaya. Selain melibatkan pertukaran nama, kesemua ahli persatuan turut sepakat dalam memilih logo baru FTFA. Untuk rekod, nama FTFA pernah digunapakai pada awal penubuhan Persatuan dan Pasukan Bola Sepak Kuala Lumpur pada tahun 1974. Namun, pada tahun 1986, ia ditukar nama kepada KLFA oleh Tan Sri Elias Omar selaku Presiden pada ketika itu. Kini, FTFA akan turut merangkumi Persatuan Bola Sepak Putrajaya dan Labuan.